Yang ni kita punya solid waste filter, yang ini kita punya biofilter. Air akan masuk ke dalam solid waste filter dulu. Jadi kita akan tebuk satu lubang untuk air masuk ke dalam kita punya solid waste filter. So kita akan gunakan pipe PVC 15mm daripada pump. Jadi untuk air masuk ni kita perlukan tank connector 15mm. Okay, untuk tebuk lubang ni saya akan gunakan hole saw saiz 20mm. Amonium dah dekat 8 ppm. Inilah apa yang akan jadi kalau dalam kita punya tangki ternakan tak ada filter, tak ada biofilter, tak ada solid waste filter. Kalau kita tak ada biofilter, memang sia-sia. Satu, pokok tak membesar sebab tak ada nitrit, tak ada nutrien. Yang kedua, sebab kita punya akar pokok tu akan dipenuhi dengan kotoran dan akan menghalang proses serapan nutrien. Dalam nutrien itu sikit, kemudian akar pun tak dapat nak serap. Hai, Assalamualaikum. Saya Zul dari Aquaponik Malaysia. Okay, ini adalah video ketiga untuk siri aquaponik tilapia dengan menggunakan gutter sebagai grow bed. Dalam video kali ini saya akan tunjukkan cara untuk kita buat solid waste filter dan juga biofilter. Okay, solid waste filter kita akan gunakan kaedah radial flow filter, dan untuk biofilter ni kita akan gunakan kaedah moving bed filter, dan media untuk moving bed ni kita akan gunakan K1. Okay, untuk K1 media filter ni tak perlu banyak, kita cuma perlukan 2 kilo saja. Okay, sebab 2 kilo ni memang sesuai dengan saiz kita punya tong ni. Ni tong 20 liter. So dia punya K1 kita cuma perlukan 2 kilo saja. Okay, untuk dapatkan K1 dan juga tong ni boleh tengok link dekat video description. Kat situ saya sediakan link untuk membeli. Okey, bila dah siap filter ni nanti kita akan test pada tangki ni. Sebab dalam tangki ni memang dah ada ikan, air pun memang kotor berkeladak. Dan kalau ingat dalam video sebelum ni saya ada tunjukkan cara untuk kita menguji amonia, dan daripada ujian tu memang kita tengok tahap amonia dalam tangki ni memang tinggi. Sebab tangki ni memang tak ada filter, memang tak ada pamang pelongsong, sebab tu amonia tinggi. Jadi eloklah kalau kita nak test filter kita ni. Kalau filter kita ni menjadi efisien, so tahap amonia dalam tangki ni mesti akan turun. So kalau amonia tak turun, so kita akan tengok balik kita punya filter ni. Untuk video pasal amonia tu boleh tengok link dekat atas ni. Okey, secara keseluruhannya pun banyak lagi yang belum siap. Okey, contoh macam grow bed step pun kita belum buat lagi. Jadi mana yang baru nak mula tu pun boleh, sebab masih belum terlambat. Okey, yang penting dapatkan sebuah tangki. Ini tangki 100 gallon. Kemudian sebatang gutter. Okay, untuk buat bell siphon ni saya dah tunjukkan dalam video yang pertama. Dalam video yang pertama tu saya dah tunjukkan cara untuk kita buat bell siphon, dan juga cara untuk kita potong gutter dan pasangkan end cap. Untuk video pertama tu boleh tengok link dekat atas ni. Untuk tong ataupun bucket filter ni, first saya nak buang dulu dia punya handle ni. Dua sekali saya akan buang. Okay, untuk buang ni kita menggunakan ni plier long nose ni. Untuk sambungan antara solid filter dengan biofilter ni, plan asalnya saya nak gunakan pipe 40mm, tapi saya terlampau besar, jadi saya tukarkan kepada 32mm. So kita akan pasangkan dengan konektor ni, satu sebagai outlet daripada solid waste filter dan satu inlet kepada kita punya biofilter. Untuk tank konektor ni kita kena pasang setinggi yang mungkin, setinggi yang boleh. Sebab kalau kita pasang dekat bahagian bawah ni, so ketinggian air akan jadi lebih rendah. Jadi saya akan potong sedikit pada bahagian ni, dan kita akan pasangkan konektor ni bahagian atas ni. Jadi bahagian yang kita dah potong tadi, dia punya tebalnya lebih kurang 1 inci. Okey. Jadi secara tak langsung kita dapat tinggikan kita punya tahap air dalam ni sebanyak 1 inci juga, sebab nanti tank konektor ni kita akan pasang dekat sini. Kedudukan untuk pilot hole untuk kita tebuk ni, saya akan ambil jarak 3 cm daripada atas ni. Untuk lubang tank konektor saiz 32mm ni, saya gunakan hole saw saiz 40mm.
tank connector ni kita kena modify sikit. Okey, ni tank connector dan ni soket 32mm. Okey, bahagian ni, yang ni kita akan pakai, kita akan keluarkan. Kita akan sambung terus pada soket. Dan kalau tengok tank connector ni, dia punya thread ni terlampau panjang, jadi kita akan potong sama jarak yang sama dengan ni. Kita punya soket sampai sini saja. Mungkin dekat sini saya akan potong. Yang bahagian yang kita dah potong tadi, kita masukkan dia punya washer. Bahagian luar pun sama juga, ini washer ataupun rubber seal. Ini kita punya soket. Inci setengah pun okey. Ini pipe PVC 30mm, panjang 2 inci setengah. Kita sambungkan antara biofilter dan solid waste filter. Okey. Untuk size pipe ni, dia punya basic rule dalam filter system ni, kalau kita punya pipe inlet, pipe yang masuk tu 15mm, jadi size pipe untuk keluar mestilah 1 kali ganda lebih besar daripada size pipe yang masuk. Jadi kita punya pipe masuk 15mm, yang ni 32mm. Okay, ini adalah ada minimum requirement lah. Kalau lebih besar lebih bagus. Yang ni kita punya solid waste filter, yang ini kita punya biofilter. Air akan masuk ke dalam solid waste filter dulu, jadi kita akan tebuk satu lubang untuk air masuk ke dalam kita punya solid waste filter. Kedudukan untuk air masuk, saya akan ambil 2 inci daripada bawah ni. So, untuk air masuk, kita akan gunakan pipe PVC 15mm daripada pump. Jadi untuk air masuk ni kita perlukan tank connector 15mm. Okay, untuk tebuk lubang ni, saya akan gunakan hole saw size 20mm. Kalau masih ingat masa saya buat siphon itu, saya gunakan tank connector yang sama, tapi saya gunakan hole saw 25mm. Tapi sebenarnya bila dah tebuk, saya tengok memang terlampau besar. Jadi kalau nak tebuk ni, better gunakan size 20mm saja. Dalam ni satu soket 15mm. Dalam solid waste filter ni, bahagian air masuk ni kita akan gunakan konsep macam standpipe. Okey, kita ada satu pipe PVC 20mm, panjang 5 inci. Yang ni 15mm, panjang 3 inci. Dan kita ada satu reducer daripada 25mm kepada 20mm. Okey. Dan lagi satu kita ada elbow daripada 15 ke 20mm. Tujuan standpipe ni daripada kecil kita jadikan makin besar supaya tekanan air itu semakin berkurangan. Untuk sambungan, ni pipe 15mm, panjang 3 inci. PVC 20mm, panjang 5 inci. Kemudian reducer 25 ke 20mm. Dan yang ni kita akan pasang dekat dalam bahagian air masuk. Jadi kita kena pastikan kita punya standpipe ni berada di tengah-tengah tong ni. Dalam sistem radial flow filter ni, kita ada satu pipe yang dinamakan sebagai steering well. Kedudukannya akan berada macam ni.
Okey, tujuannya supaya untuk memaksa solid waste ataupun kotoran tu jatuh ke bahagian bawah. Dia tak akan masuk ke dalam pipe dan tak akan pergi ke kita punya biofilter. So, kotoran akan naik bersama dengan air, kemudian dia akan turun balik ke bahagian bawah. Okay, untuk steering well ni, saya akan gunakan pipe UPVC saiz 3 inci, panjang 10 inci dan satu end cap 3 inci. Okay, end cap kita akan pasang, kita akan lekatkan pada penutup bucket ni atau pentung ni, dan untuk steering well kita akan pasang dekat end cap ni. Okey, dah siap kita punya solid waste filter. Sekarang kita akan buat pula untuk kita punya biofilter. Untuk saluran air masuk daripada solid waste filter ke dalam biofilter, kita gunakan pipe 32mm. Okey, yang ni pipe 32mm, panjang 8 inci setengah, 2 elbow 32mm, yang ni 2 inci, yang ni 3 inci dan satu end cap 32mm. Untuk sambungan ni end cap 30mm, kita masukkan pipe yang 3 inci tadi. Kemudian satu elbow, pipe 8 inci setengah, elbow, pipe yang 8 inci setengah tadi terlampau panjang, saya akan potongkan lagi setengah inci. Saya akan tinggalkan 8 inci saja. Okey, inilah untuk laluan air keluar. Okey, untuk laluan keluar ni saya akan tebuk lubang dengan menggunakan drill bit saiz 8mm. Okey, ni pipe untuk air masuk ke dalam kita punya biofilter dah siap. Kita akan buat pula untuk air keluar daripada kita punya biofilter. Inilah gambaran filter kita untuk setakat ni. Okey, untuk air masuk kita dah buat. Ini kita gunakan pipe PVC 15mm. Ini kita punya steering well. Dan dekat dalam ni kita dah sediakan stem pipe dan kita dah buat pipe untuk sambungan antara solid waste filter dengan biofilter. Sekarang kita akan pasangkan lagi satu tank connector 32mm untuk outlet daripada biofilter. Kita akan pasangkan dekat sini. Untuk outlet daripada biofilter ni, dia perlu lebih rendah daripada air masuk ke dalam biofilter. Jadi untuk yang ni saya tak akan potong bahagian ni. Saya tak akan potong, jadi saya akan ambil 3 cm daripada bahagian bawah ni untuk kita buat lubang. Okey, dekat sini.
pada bahagian luar biofilter, pada tank connector saya akan pasangkan elbow yang ada thread ni. Kita akan pasangkan, dia akan duduk di bahagian luar, ini sebahagian dalam. Okey, cuma kalau kita gunakan elbow ni, kita kena potong sikit nanti. Kita kena potong sikit, kena pendekkan sikit thread ni sebab terlampau panjang. Okay, dalam setengah inci kita akan potong. Untuk laluan air keluar daripada biofilter, saya akan gunakan satu T. T ni, yang ni 40mm, 40mm, yang ni bahagian ni 32mm. Dan kita perlukan 2 end cap 40mm dan 2 pipe 40mm panjang 2 inci. Untuk bahagian ni kita perlukan pipe panjang 2 inci, saiz 32mm. Pada T yang kita buat tadi, kita kena buat lubang supaya laluan untuk air masuk, dan saiz lubang ni tak kisah, kita boleh buat sebesar yang mungkin dan sebanyak yang mungkin, tapi kena pastikan saiz lubang tu lebih kecil daripada saiz K1 media filter, supaya K1 ni tak akan termasuk ke dalam pipe ni. Untuk lubang ni saya gunakan drill bit saiz 9mm. Sudah siap tebuk lubang, cuma kita perlu bersihkan bekas potongan ni je. Okay, untuk pasangkan pipe ni, kita keluarkan dulu bahagian ni supaya senang untuk masuk. Sudah siap filter kita, cuma sekarang saya akan basuh dulu tong ni, kalau ada habuk bekas potongan PVC tu. Lepas kita dah basuh, nanti kita akan pasangkan pada kita punya tangki yang ada ikan tu. Okey, untuk sambungan ke pump ni kita perlukan satu soket 15mm. Okay, dekat dalam biofilter ni saya akan masukkan acetone untuk oksigen, sebab bakteria perlukan oksigen untuk membiak. Kemudian saya akan masukkan 2 kg K1 media filter, ini sebagai perumah untuk bakteria.
Okay, sekarang kita dah ready untuk onkan pump ni. Sebelum tu kita akan tengok dekat keadaan dekat dalam ni. Saya akan onkan pump ni. Air terlampau perlahan, jadi kita kena kuatkan sikit air yang masuk ke dalam filter. Untuk kuatkan air masuk dalam filter, kita tutup sikit kita punya valve ni. Okey, ni kelajuan air yang sesuai dalam kita punya solid waste filter ataupun kita punya radial flow filter. So kita akan tutup penutup ni yang dah ada kita pasangkan dengan steering well. Okay, bila air dah mula masuk ke dalam kita punya solid waste filter ni, air akan semakin tinggi dan akan overflow masuk ke dalam kita punya bio filter. Kita tunggu sampai air masuk daripada solid waste filter ke dalam kita punya bio filter ni. Okay, 2 kilo mungkin terlampau banyak, jadi saya akan keluarkan sikit. Kita ambil dulu sampel air dalam tangki ni. Okey, dan yang paling penting untuk biofilter ni, saya akan masukkan EM4+. Okey, dalam EM4+ ni ada nitrifying bacteria yang baik yang akan mengubah amonia kepada nitrit dan nitrit kepada nitrit. Okey, ni EM4+ yang biasa saya gunakan untuk lobster daripada pengedar lobster utara kepada Cik Nabil. Saya akan masukkan 150 ml. Okay, untuk dapatkan EM4+ ni, saya letakkan link dekat bawah, dekat video description. Okay, sekarang kita akan uji sampel air yang kita ambil daripada tangki tadi. Kita akan test kandungan amonia dalam tangki ni. Saya akan gunakan APM Master Test Kit. Sebelum tu saya nak tutup dulu pump ni sebab bunyi dia terlampau, kadang-kadang boleh mengganggu audio dalam video. Saya akan matikan dulu pump. Alang-alang kita nak test ni, saya akan test dua benda sekali. Yang pertama amonia dan yang kedua adalah nitrit. Okey, kita akan test amonia dulu. Jadi saya akan masukkan 5 ml kita punya sampel tadi ke dalam setiap testing tube ni. Ok, first ammonia test. Solution bottle 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 saja. Bottle 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Kemudian kita kena tutup. Kita goncang selama 5 saat. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian kita tunggu selama 5 minit. Okey, ujian yang kedua nitrit. Yang ini 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, botol 1 nitrit. Kemudian untuk botol 2 ni, kita kena goncang selama 30 saat. Kita tengok yang amonia pun dah nampak warna ni memang tinggi. So saya rasa dah amonia ni memang tinggi. Botol tu dah goncang selama 30 saat. Kita masukkan 10 titik juga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Lepas tu kita tutup. Kemudian kita kena goncang selama 1 minit. Ok, dah goncang selama 1 minit. Dan kita tunggu lagi 5 minit. Kita tengok dulu keputusan ujian kita yang pertama, ujian amonia. Kalau kita tengok ni, amonia dah dekat 8 ppm. Okey, inilah apa yang akan jadi kalau dalam kita punya tangki ternakan tak ada filter, tak ada biofilter, tak ada solid waste filter.
Dan saya rasa kalau saya biarkan 2 atau 3 minggu lagi, mungkin ikan tu semua akan mati. Ujian kita yang kedua tadi, nitrate. Okey, kalau kita tengok nitrate ni 0 ppm, walaupun kita dalam tangki tu dah ada ikan. Okey, tapi kita tak ada langsung nutrien, tak ada nitrate langsung. Jadi kalau kita tanam pokok, kalau kita gunakan sistem NFT, DFT apa semua tu, kita tak ada biofilter, so pokok kita mungkin tak akan membesar dengan baik, daun akan jadi kuning, tak sihat dan sebagainya. Jadi sebab itulah penting dalam aquaponik ni kita kena ada biofilter. Okey, sama ada gunakan K1 sebagai biofilter ataupun kita gunakan Leica ball. Okey, jadi kalau kita nak buat sistem NFT, DFT, okey, NFT yang pakai pipe 4 segi tu, DFT yang pakai pipe bulat sama ada 4 inci atau 3 inci tu. Okay, kalau kita nak gunakan sistem yang macam tu, kita kena pastikan dalam kita punya sistem tu kena ada biofilter. Kalau kita tak ada biofilter, memang sia-sia. Satu, pokok tak membesar sebab tak ada nitrate, tak ada nutrien. Yang kedua, sebab kita punya akar pokok tu akan dipenuhi dengan kotoran dan akan menghalang proses serapan nutrien. Dalam nutrien itu sikit, kemudian akar pun tak dapat nak serap. Okey, filter kita pun dah siap. Tadi pun kita dah test tahap amonia dengan nitrate dalam tangki ikan ni. Kalau kita tengok tadi, amonia memang terlalu tinggi dan nitrate kosong, langsung tak ada nutrien. So kalau kita tanam pokok level, pokok pun takkan hidup dengan subur. Dan tadi yang saya masukkan dalam biofilter adalah EM4 Plus daripada Encik Nabil. Dia punya nama kedai dia Dynamics Aquaculture. Encik Nabil ni adalah salah ahli grup pengedar lobster utara yang saya pernah melawat dulu dekat Kedah. Okay, dalam next video kita akan sambung lagi. Kita akan buat stand untuk kita punya gutter. Okay, dan pada masa yang sama, bila dah siap, kita akan ambil semula bacaan amonia dan juga bacaan nitrate ni. Kita akan tengok ada tak perubahan selepas kita pasang filter ni. So kalau ada perubahan, maksudnya filter kita ni dalam keadaan baik. Dan apa yang kita nak tahap amonia ni menjadi semakin rendah dan nitrate ni semakin tinggi. Okey, setakat ni saja untuk video kali ni. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Aquaponik Malaysia. Jumpa lagi. Assalamualaikum.